Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera bertemu kita lagi pada sesi pada kali ini iaitu tajuk bab 2 lagi iaitu pengurusan projek dan hari ini kita akan pergi kepada dua lagi sub topik iaitu 2.1.4 iaitu merangka perancangan projek dan yang kedua ialah 2.1.5 menganalisis perancangan projek dan jadual kerja. Okey untuk makluman anda, okey so PowerPoint ini disediakan oleh Puan Nani Rahayu binti Osman. Okey, mari kita teruskan pembelajaran kita. Okay, kita ingat semula sesi pembelajaran yang lepas. Okay, kita dah masuk subtopik 2.1.3 iaitu langkah pengurusan pelaksanaan projek. So, ada tiga langkah pengurusan. Ingat lagi, tiga P. P yang pertama ialah perancangan. P yang kedua ialah penjadualan. P yang ketiga ialah pengawalan. So, hari ini kita akan pergi ke tiga-tiga P ini dengan lebih lanjut. Okay, mari kita tengok P yang pertama. Okey, kita pergi kepada subtopik yang pertama iaitu 2.1.4 merangka perancangan projek. So, awak nak buat sesuatu uh, projek, satu tugasan. So, awak memerlukan perancangan. So, mari kita tengok perancangan projek. Apa itu perancangan projek? Okey, perancangan projek merupakan peringkat paling utama dan penentu objektif sesuatu projek itu berjaya ataupun tidak. Perancangan projek yang baik memastikan objektif tercapai, mengelakkan pembaziran sumber dan mencegah gangguan. So ini adalah perancangan projek. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada tugas pengurus projek. Okey, antara tugas utama pengurus projek atau kita kenali sebagai ketua, okey, eksekutif, okey, bersama-sama ahlinya ialah melakukan perancangan penentuan U utama, okey, penentuan sub utama, pengelola aktiviti dan matriks organisasi atau pasukan. Okey, kita pergi yang pertama, penentuan utama. Okey, organisasi akan menetapkan tujuan projek atau objektif yang hendak dicapai. Pelanggan projek harus dikenalpasti tempo tempoh untuk menyiapkan projek, okay, kos yang terlibat serta kuantiti dan kualiti yang dikendaki juga harus ditentukan. So, itu di bawah penentuan utama. Okay, kedua ialah penentuan sub utama. Okay, pada peringkat ini, perancangannya lebih terperinci. Antara perkara yang dibincangkan ialah sumber kewangan, keperluan tenaga kerja, penyediaan okay, dokumen perjanjian, okay, syarat serta keselamatan dan risiko. Sub utama juga merancang tentang pengeluaran dan pemesaran produk. Okey, kita pergi yang ketiga iaitu pengelolaan aktiviti. Pada peringkat ini, aktiviti yang terlibat dalam pembuatan atau pembangunan produk atau perkhidmatan seperti penyediaan brief reka bentuk, penyediaan bahan, konsep reka bentuk dan aliran wang tunai. Okey, seterusnya yang terakhir ialah matriks organisasi atau pasukan. Pada peringkat ini, akan dibentuk pasukan untuk menjalankan sesuatu tugas khas. Okey ha, maksudnya ada ramailah ahli dia. Okey ahlinya terdiri daripada pelbagai latar belakang dan jabatan seperti kejuruteraan, pemasaran dan pengeluaran yang diperlukan untuk melaksanakan sesuatu projek. So ini adalah empat perkara yang kita kena tahu, kena rancang, kena ada. Okey. Alright. Okey, seterusnya kita pergi kepada P yang kedua. Ada tiga P kan? Kita dah pergi perancangan. Sekarang kita pergi yang kedua iaitu penjadualan. Okey, apa itu penjadualan? Okey, penjadualan menunjukkan anggaran jangka masa yang ditetapkan bagi menyiapkan projek. So, kat sini ada empat tujuan penjadualan. Yang pertama ialah mengelak. Kenapa nak buat penjadualan ni? Untuk mengelakkan kerugian masa dan kos. Kedua, mengawal sumber tenaga pekerja. Ketiga, mengurus bahan mentah secara sistematik. Dan yang terakhir, mengelakkan pembaziran atau pemburusan. So, ada 4M iaitu tujuan penjadualan. Okey, kat sini kita nak tengok ada dua cara kita boleh buat penjadualan. Okey, penjadualan boleh dibuat dengan menggunakan cara yang pertama iaitu blok hubungan aktiviti melalui rangkaian. Okey, bagaimana tu? Okey, mari kita tengok. Penjadualan, okey, blok hubungan aktiviti menunjukkan perjalanan aktiviti dari satu peringkat ke peringkat yang lain. Okey, kat sini, okey, milestone nampak ni milestone ialah penanda perkara yang bakal berlaku mengikut turutan pada masa tertentu. Okey awak boleh tengok dekat rajah ni. Okey nampak tak kat sini? Okey dia ada turutan. Okey minggu pertama buat apa? perbincangan konsep. Minggu kedua buat apa? lakaran idea. Minggu ketiga buat apa? membuat model sehingga capai kita punya target milestone. Okey, cikgu ulang semula lagi. Milestone ialah penanda atau perkara yang bakal berlaku mengikut turutan pada masa tertentu. So, ni target kita milestone ni. Ha, tu lah rangkaian dia, okey. So, ini dikenali sebagai blok hubungan aktiviti melalui rangkaian. Okey, kita pergi kepada cara yang kedua untuk kita buat penjadualan. Okey, iaitu catatan atau bak. Okey, setiap aktiviti projek akan ditunjukkan bersama-sama tempoh masa perjalanannya. Melalui carta ini, ahli pasukan khususnya pengurus dapat mengenal pasti perkembangan dan kedudukan projek cepat dan pantas melalui gambaran grafik berjadual. So ini dia lah, ini dikenali sebagai carta gan atau carta ba. So dia ada bilangan, aktiviti, minggu. Ada yang buat hari, ada yang buat bulan, ada yang buat tahunan. Okey, ikut kesesuaian projek. So ini adalah contoh carta gan, okey, atau carta ba. So ada aktiviti apa yang kita buat? Okey, bila minggu pertama kita buat? So kita lorik pada minggu pertama. So sehinggalah Uh, aktiviti yang terakhir kita buat iaitu, iaitu pendokumentasian so itu ialah minggu ke 8, minggu ke 9 macam tu kita dorik pada minggu ke 8 dan ke 9 so itu ialah cartagan Okay, seterusnya kita pergi kepada P yang ketiga iaitu pengawalan. Okey, pengawalan dilakukan. Ha, maksudnya kita dah ada pelaksanaan, kita uh, kita nak kawal dia macam mana. Okey, dilakukan sepanjang proses. Okey. Menyiapkan projek dan merangkumi pengawalan apa? Sumber kos kualiti dan pelanjawan. Okey, kenapa pengawalan ini dilakukan? So, ada empat tujuan pengawalan. Yang pertama ialah bagi memastikan supaya semua aktiviti yang dikenal pasti dilakukan secara optimum. Okey, kedua, sumber-sumber yang diperlukan dikenal pasti. Okey, ketiga, perubahan dalam penjadualan dibuat sekiranya berlaku perubahan projek. Dan yang keempat tujuan pengawalan dilakukan ialah semua aktiviti dapat disiapkan dalam masa yang ditetapkan. So ini adalah empat tujuan pengawalan. Baik, seterusnya kita akan pergi kepada subtopik yang kedua iaitu 2.1.5 iaitu menganalisis perancangan projek dan jadual kerja. So kita dah buat uh, perancangan, penjadualan dan pengawalan. Sekarang ni kita nak analisis perancangan projek kita dan jadual kerja yang kita telah buat. Okey. Kita pergi kepada maksud dulu apa dia. Okey. Menganalisis perancangan projek bermaksud mengenal pasti aktiviti yang terlibat dalam pembangunan projek Okey, dalam uh, proses menganalisis projek, perkara utama yang kita akan lakukan adalah dengan menyediakan jadual kerja. So kita nak analisis perancangan projek kita akan sediakan jadual kerja. Okey. So bagaimana nak sediakan jadual kerja? Ha, ini dia garis panduan penjadualan projek. So ada uh, 6, okey, 6M. So kita pergi yang pertama iaitu menentukan aktiviti jadual. Kedua menyusun aktiviti mengikut keperluan. Ketiga, menganggarkan sumber yang diperlukan untuk aktiviti. Keempat, menganggarkan tempoh masa sesuatu aktiviti. Kelima, baru kita bangunkan jadual tersebut. Dan yang terakhir, keenam, menganggarkan kos dan menyediakan bajet. So, ini ialah garis panduan penjadualan projek. Ha, macam mana kita nak menyediakan jadual kerja lah. Okay? Okey, kita akan pergi uh, kepada garis panduan penyediaan jadual kerja. Kita pergi yang pertama. Okey, yang pertama ialah tentukan aktiviti jadual. Okey, skop kerja yang terlibat ditentukan mengikut struktur pecahan kerja. Okey, di peringkat sekolah, okey macam awak, okey, awak akan diberikan tugasan kerja iaitu pengurus, ke takbir urus, pereka bentuk dan pembangun mockup atau model. Sebagai contoh, jika anda diberikan tugasan, okay? Jika anda diberikan tugasan sebagai pembangun model, okay? Rumah api. Aktiviti jadual kerja anda termasuklah mendapatkan lakaran bersaiz, mengukur, menanda, memotong dan mencantum. So, itu adalah tugas anda. Alright, kedua. Okay, kita pergi kepada susunan aktiviti. So, kita dah ada aktiviti tadi. Mengukur, menanda, memotong, mencantum. Kita kena susun aktiviti itu tadi. Okay. Aktiviti yang perlu dibuat secara berterutan supaya tidak mengganggu perjalanan projek. Contohnya, menyediakan lakaran dahulu sebelum menyediakan bahan untuk membuat produk. Betul? So, dia memerlukan step by step. So, susunan aktiviti. Okey, seterusnya kita pergi kepada yang ketiga iaitu anggaran sumber yang diperlukan untuk sesuatu aktiviti. So, anggaran sumber yang diperlukan untuk menyempurnakan setiap aktiviti seperti sumber manusia. Sumber manusia ini ialah tenaga kerja. Berapa ramai orang kita perlukan untuk memotong, okey, menanda, mengukur, okey, dan juga kita kena tengok bahan dan peralatan yang digunakan. Okey, yang keempat kita pergi iaitu anggaran tempo masa untuk sesuatu aktiviti. Okey, anggaran tempo masa ni bergantung pada mudah atau complicated kompleksnya sesuatu tugasan itu untuk diselesaikan. Contoh katakan menggunting. So berapa lama, berapa hari? melaka berapa hari? So itulah tempo ma masa. Okey, seterusnya kita pergi kepada yang kelima iaitu pembangunan jadual. Aktiviti yang akan dilakukan untuk menghasilkan produk disenaraikan di dalam jadual kerja. Okey, kat sini macam ni ha, disenaraikan dalam jadual kerja. So, inilah aktiviti. Okey. Jadual kerja disertakan dalam bentuk mingguan atau bulanan, ada yang buat hari, ada yang buat tahunan. Mengikut kesesuaian projek Untuk uh, memantau dan mengawal pelaksanaan aktiviti Supaya mengikut turutan Contoh tadi, menggunting katakan minggu pertama So, kita orang yang memantau ni Okay, bos kita katakan memantau Betul tak? Minggu pertama dah selesai menggunting So, kita boleh rujuk catagan ni tadi Atau jadual kerja ni tadi Okay, okay seterusnya Aktiviti disusun mengikut ke keutamaan okay, Katakan mestilah uh, melakar dulu baru kita membeli barang untuk kita buat modal. Uh, model betul tak ha, so dia mesti mengikut turutan okay? okey yang ketiga yang terakhir sekali iaitu yang keenam anggaran kos dan penyediaan bajet okey ini melibatkan pengiraan kos modal apa itu kos modal kos untuk kita hasilkan barang kita produk kita apa dia kos bahan alatan upah okay. kos overhead yang diperlukan untuk melaksanakan projek. Okey, bajet disediakan mengikut kos modal dan bilangan produk yang ingin dihasilkan. So, keenam-enam perkara ni tadi kita perlu titik berat sebelum kita nak menghasilkan jadual kerja ataupun nak buat jadual kerja kita kena fikirkan enam perkara ini. Barulah kita dapat hasilkan jadual kerja yang terbaik. Okey, jadi uh, kita dah selesai dua subtopik pada hari ini iaitu 2.1.4 Okey, iaitu 3P uh, per, uh, Perancangan, penjadualan dan juga pengawalan. So, tiga perkara ni kita dah belajar. Kemudian, uh, subtopik yang kedua iaitu 2.1.5 iaitu analisis perancangan kita okay, melalui jadual kerja. So, ada enam langkah tadi, enam M untuk menghasilkan jadual kerja yang berkesan supaya dapat hasilkan projek kita on time. Okay? Alright, sekarang ni kita pergi pada tugasan. Okay, kat sini ada tugasan uh, macam biasa tugasan yang awak perlu laksanakan iaitu kuisin Okey, ini adalah linknya dan ini adalah kodnya. So, awak boleh klik atau type semula dan jawab kuisin tersebut. Kemudian, buat uh, nota dan juga modul yang disertakan. Okey. Jadi sekian saja sesi pembelajaran pada minggu ini. Okey, iaitu pengurusan projek, okey, subtopik 2.1.4 dan 2.1.5. So, sekian saja, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.